Tanya masalah tak? Ya, ya, boleh, boleh. Masalah kita pergi zakat ke orang dah leje, ustaz, lagu mana ustaz? Orang dah leje. Ya. Oh, ya, ya boleh terima dah orang dok leje, boleh terima harta benda, boleh tak? Boleh tak ya sepengawi song back tu ustaz. Cuma nak tanya kata kita nak pergi rupa mana tu, salah ada hubungnya lagi lah ustaz. Ya, ya gini, ya. Ikut orang masuk di dalam asnaf ke dok orang duduk dalam jail ni. Bukan masuk ya jail orang duduk dalam kurung ni. Ya, ya. Bukan masuk di dalam jumlah yang lapai asnaf tu dok. Ana. Ya, ya. Tapi lalu takdir kata dia masuk jail, kebetulan dia sekeng. Ya boleh makan zakat, boleh terima zakat atas nama sekeng tu. Ataupun dia masuk J, kebetulan dia lekat hutang, ha? Maka dia boleh ambil zakat atas nama hutang. Tapi atas nama J ni, atas nama masuk go, ada? Ada, ustaz dah. Tak ada asnah dia. Ya, ya, ya. Itu dah. Itu lepas tu kita kena tengok situ lah, ustaz dah. Haa, kena tengok situ. Kena tengok di lapel tu. Lapel orang pakai sekeng, orang lekat hutang, orang musapir. Ataupun ya, ya. Apa nama, orang fisabilillah. Dengan bahawa dia duduk dalam J, duduk legok, tapi dia duduk mengajar orang maya. Dia duduk mengajar orang baca Quran. Aku dia boleh makan zakat atas nama fi sabilillah. Fi sabilillah, ya, ya. Itu eh. Ya, nyata ustaz jawab pe, jazakallah ustaz. Alhamdulillah.